Seramai 27 orang Siap setia untuk pembelajaran Semua ada ya Semua ada. Okey duduk Okey. Kelas duduk senang Okey kelas maklum Bila cikgu bawa ke sini Maknanya kita akan ada aktiviti Yang berkaitan dengan peneroh Kaan, ya, dalam ICT Tapi tajuk kita pada hari ini Ada kaitan dengan Ride Nason ya. Jadi Renaissance adalah satu zaman sejarah yang sangat penting kepada Eropah. Di mana ketika ini Eropah muncul kembali sebagai satu kuasa. Eh? Jadi kita akan teroka, kita cari ilmu. Sebab cikgu dapati berkaitan dengan Renaissance ini, kita akan jumpa banyak sangat tokoh-tokoh penting, banyak sangat ciptaan-ciptaan penting, tidak memadai apa yang terdapat dalam buku teks. Jadi kita sama-sama hari ini kita teroka, kita cari apakah sebenarnya keajaiban ciptaan-ciptaan pada zaman Renaissance. Okey. Sebelum kamu melayari laman web berkaitan dengan Renaissance, Cikgu kena tunjuk ajar sedikit kepada kamu supaya kamu tak pergi ke tempat-tempat lain. Okey ya? Cikgu harap melalui Renaissance pembelajaran secara ICT ni, cikgu akan dapat terangkan kamu cara-cara penggunaan IT Share. Ini adalah laman dalaman kita. Ya. Yeah? Okey, kemudian cikgu juga akan terangkan macam mana cara-cara menyimpan maklumat daripada maklumat yang telah kamu cari ke dalam IT Share. Cikgu juga akan jelaskan apa dia alamat yang boleh kamu layari selepas ni. Dan yang akhir sekali kita akan ada pembentangan. Okey, jadi buat kerja betul-betul, anda pergi tempat lain maknanya tak akan ada pembentangan pada hari ini. Ha, ah, okey. Next. Okey, mula-mula tengok komputer masing-masing. Okey. Okay, eh. Mula-mula sekali tekan start, pergi keran. Ya, tekan start. Pergi ke run. Ini cara untuk buka IT share. Semua dah dapat? dapat. Okey, next. Okey, selepas itu tolong typekan kita punya alamat IT share. Double slash, tengok depan sini. R, M, C, J, 19, S, R, 1, A, P, V, 1. Tengok kat depan kalau tak dapat. Cikgu harap semua orang dah dapat dah. Okey. Sekarang ini kamu akan duduk dalam kumpulan yang berdekatan. Untuk tajuk Renaissance ini cikgu akan bagi kepada tiga kumpulan. Kumpulan satu berkaitan dengan Renaissance dan Itali. Tajuk yang kedua, kumpulan yang kedua. Renaissance Rome. Okey, kumpulan tiga berkaitan dengan sumbangan tokoh-tokoh Renaissance. Okey, semua orang dah tahu dekat sini? Sekarang tengok, ini dia laman web yang kamu boleh layari berkaitan dengan Renaissance. Okay, next ya. Tengok, pertama sekali boleh pergi yahoo. www.yahoo.com Kemudian boleh pergi MSN. Boleh pergi mana lagi biasanya? Uh, Google. Pergi mana lagi? Wikipedia. Pergi mana lagi? Ah uh, Dalam RMC sendiri, maklumat-maklumat yang ada dalam dalaman itu sendiri boleh diambil. Okey, itu saja yang cikgu nak jelaskan hari ini. Jadi selepas ini dalam masa lebih kurang 15 minit secara berkumpulan tolong cari maklumat di bawah tajuk masing-masing. Okey? Ya, ya, ya. Ada sesiapa nak tanya? Ya, ya, ya. Okey, sekarang boleh pergi ke alamat laman web yang cikgu bagi tahu tadi. masa pun dah habis. Macam mana pembentangan boleh? Okey. Okay. Kalau macam tu kita mulakan dengan pembentang yang pertama, kumpulan a uh, Renaissance Itali ya. Eh. Ni, ya. Eh. Ketua kumpulan buat pembentangan. Okey, pergi ke depan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, saya di sini akan menyampaikan satu tajuk Itali di Renaissance. Okey. Uh, Renaissance. Istilah Renaissance berasal daripada perkataan Itali iaitu Renaissance iaitu yang bermaksud kelahiran semula. Okey, Renaissance merujuk kepada penghargaan semula ilmu yang dihasilkan oleh cendekiawan Yunani dan Rom. Renaissance juga adalah penunjalan keupayaan manusia untuk berfikir, untuk menyelesaikan masalah atau dikenali sebagai humanism. Tamadun Yunani dan Rom tenggelam pada zaman gelap dan uh, timbul semula pada uh, pada zaman Renaissance. Dulu kita ada belajar Taman Yunani dan Rom di mana mereka uh, jatuh, mula dia orang bilang, sudah so jatuh dan pada zaman Renaissance ni dia orang semula daripada kejatuhan orang dulu. Okey, Francesco Pretach merupakan bapa humanism. Tadi dah beritahu maksud humanism itu sendiri dan Francesco Pretach seperti Tugu Abdul Rahman bapa kemerdekaan kita. Francesco Pretach ni merupakan bapa humanism dan tokoh-tokoh lain yang a uh, tokoh, tokoh lain yang terkenal ialah Niccolo Machiavelli dan Giovanni Boccaccio. Okey, next page, kita berkenal dengan uh, Francesco Petrarch dulu. Ini merupakan gambar dia. Agak pelik dia memakai daun-daun dekat -daun atas kepala dia. Okey, Francesco ini merupakan bapa humanism, a uh, dah beritahu dah tadi. Dan minat terhadap ilmu Uh, menyebabkan dia terbukan sebuah perpustakaan. Uh, perpustakaan ini mengandungi koleksi agung zaman Yunani dan Rom. Next. Uh, inilah satu gambaran uh, perpustakaan yang telah dibina. Tapi ini gambar yang terbaru lah. Yang saya ambil daripada Yahoo. Yang ini pula ialah Niccolo Machiavelli. Okay. Dalam buku The Prince, dia menyarankan seorang raja harus mempunyai kuasa raja yang mutlak. Okay. Falsafah politik beliau yang penuh kontribusi ini telah mengukuhkan dan membuka jalan ke arah pembentukan negara bangsa di Eropah. Tuntan uh, Machiavelli, next please. Uh, Giovanni Boccaccio pula, dia membesar di Florence. Dan beliau diajar oleh Giovanni uh, Mazzoli tentang kerja-kerja Dante. Dante ni adalah seorang penyajak yang mempunyai sajak yang terunggul di Itali. Dia terkenal seperti William Shakespeare dan yang lain tapi Dante ni adalah seorang di Itali dah. Next page. Okey, kita masuk bab yang telah ditugaskan kepada saya iaitu bab Itali. Okay, kita tengok dulu peta Itali. Next. Okey, ni peta Itali. Terdapat lima negeri-negeri yang patut ditahu di dalam bab Renaissance Itali ni iaitu pertama Venice, yang kedua Rome, Milan, Florence dan Genoa. Bandar-bandar ini menjadi pusat perdagangan antarabangsa. Ini peta Venice yang telah saya dapat di internet. Dan Venice adalah antara bandar pelabuhan yang terkenal di Itali pada masa dulu. Dan ini merupakan gambar-gambar yang menunjukkan bagaimana uh, apa kapal-kapal datang untuk berdagang. <coughs> nice. Okey. Rome pula. Ini peta Rome. Dan ni Rome pada masa sekarang. Florence, uh, Florence merupakan tempat kelahiran Giovanni Bogaccio. Okay, ni ni Florence pada waktu sekarang. Kembali. Milan pula. Okey, ini gambar the great cathedral of Milan. Dia ada sejarah-jarah yang tercatat pasal gereja ini. Dan last sekali, Genoa. Okay, di Genoa, pertumbungan budaya, bahasa dan agama berlaku. Kita masuk bab Itali. Okay. Renaissance bermula di Itali pada abad ke-14 dan kemudian berkembang ke Eropah Barat. Renaissance didorong oleh semangat inquiry. Atau maksud dia, semangat ingin tahu yang kuat uh, oleh penduduk-penduduk Itali itu sendiri. Ke Itali muncul bandar-bandar yang terkenal Seperti yang ditunjukkan tadi ada lima bandar Faktor kenapa Itali muncul pada zaman renaissance Ialah sebab kedudukan Itali strategik Perdagangan menyebabkan golongan pedagang kaya datang ke Itali Dan mereka kemudian menjadi patron Patron ni ialah penaung kepada para penulis, ahli muzik, saintis dan penulis. Okey, patron yang terkenal ialah Medici. Uh, uh, satu family dia sebenarnya keluarga Medici tapi ini merupakan gambar ayah dia iaitu Medici. Okey. Uh, untuk uh, Renaissance wujud persaingan untuk mendapatkan tokoh cendekiawan Renaissance. Antara patron-patron ini dan patron telah berusaha menarik cendekiawan dan seniman yang terbaik ke bandar yang masing-masing. So idea Renaissance ni bila ada wujud persaingan di antara bandar-bandar ini terdapat patrons dan mereka akan menarik cendekiawan-cendekiawan seperti macam para pelukis yang terbaik untuk negeri-negeri ini. Jadi negeri ini berkembang. Dan kemudian para cendekiawan dan seniman sering berkunjung dari bandar ke bandar untuk bertukar-tukar pendapat apa yang telah mereka hasilkan dan kegiatan ini secara tidak langsung telah menyebarkan idea Renaissance itu sendiri. Okey, kalau tak ada soalan, ada soalan pengukuhan kat bawah ni. Soalan pertama, saya maksud renaissance. Soalan kedua, ciri-ciri masyarakat renaissance. Tiga, bandar-bandar yang terkenal pada masa itu. Dan keempat, faktor. Mengapa Itali uh, ada pada zaman renaissance? Okey, siapa? Bangun saja. Siapa nak jawab? Okey, Syairan. Assalamualaikum. Terima kasih ini kerana memberi peluang kepada saya untuk menjawab soalan ini. Baiklah, sekarang saya akan menjelaskan maksud renaissance. Renaissance berasal pada daripada perkataan Itali tadi iaitu Renaissance yang bermakna kelahiran semula. Istilah ini merujuk pada bahagian semula ilmu yang telah dihasilkan oleh cendekiawan kawan dan penjual seni dalam tamada Yunani dan Rom. Dan faktor-faktor yang menyebabkan Itali termasuk sekali dalam zaman Renaissance ada tiga. <coughs> yang pertama ialah semangat inquiry atau semangat ingin tahu yang kuat dan telah mendorong manusia pada zaman itu Yang kedua Kedudukannya yang strategi Kerana ia dikelilingi oleh Laut Mediterranean Dan yang ketiga Kemunculan bandar-bandar yang terkenal Betul tak? Betul. betul tak? Cikgu Nek? Dia lebih daripada cikgu pula. Betul Cikgu Nek? Tuh, tuh, okay. Betul, betul. betul. Okey. Dua lagi soalan tak dijawab. Orang lain pula. Okey. Siapa nak jawab? Bangun terus. Bangun. Okey. Cikgu, so, ini saya nak sampaikan di kiri masyarakat Nenazan Ini masyarakat Nenazan adalah Inferi ataupun Sifat ingin tahu yang kuat so, Benda-benda yang terkenal pada zaman Nenazan Ialah Medis, Genua, Jornis, Milan dan Rom Betul, betul. Okey, okay. cikgu nak tanya tadi, dalam faktor-faktor tadi ada tak yang tercicir lagi maklumat? Awak ingat patron tak? Tau. Ah, itu satu faktor. Kalau patron tak taja, ya, ahli muzik, pelukis, uh, arkitek, uh, saintis. Jadi bagaimana mereka dapat melaksanakan melaksanakan kajian mereka ya? Dapat berkarya. Sekarang orang dah tajuk. Jadi lebih mudah mereka ber, berkarya. ya. Okey. Itu dia yang Nick sediakan jawapan-jawapannya. Ya? Okey. Bagus ya, pembentangan Nick bagi tepukan untuk Nick dan kumpulannya. Ya? Okey, kita akan teruskan kepada pembentangan yang kedua berkaitan dengan Renaissance di Rome. Kita persilakan siapa dia? Kumpulan? Okey, Yusof ya untuk tampil ke hadapan. Okey, disilakan. Bagilah tepukan. Pada petang ni saya akan membentangkan zaman Renaissance dirum. Apakah anda faham tentang zaman Renaissance? Semua tahu apa yang dikatakan tentang zaman Renaissance? Oh. Tahu? Makna oh. Makna okay. ni? Sebab-sebab Rom menjadi zaman Renaissance dirum terjadi ialah Di pas menjadi uh, penawang seniman dan cendekawan Selepas itu penguasa gereja cemeru pejabat yang bandar seperti Florence yang dilakukan oleh Medici oleh itu, mereka berusaha menjadikan Rome lebih cantik dan lebih baik pada Florence. Tapi pihak gereja tidak bersedia menawangi ahli saintis yang lain. Para saintis menekankan kaedah pemerhatian serta penggunaan akal dan logik dalam menerangkan fenomena alam. Manakala pihak gereja pula dia menggunakan penjelasan tradisional. Konflik pendapat berlaku seperti dalam kes Galileo Galilei. Sebelum Rome menjadi Renaissance para gereja ni dia tidak fokus sangat tentang kerja secara persoarangan lebih banyak kepada kumpulan oleh itu dia tidak banyak pencapaian yang dapat dilakukan oleh uh, pihak gereja pada masa itu okay, di sini kita dapat lihat golongan Paus di Rom turut menjadi penaung kepada para seniman dan cerdikawan menaikkan room lebih bagus daripada Florence ok next di sini kita dapat lihat antara hasil yang berada di Florence yang sangat dicemuri oleh golongan penguasa yang berada di Rome pada ketika itu. Ini kita dapat lihat cipta, uh, dia punya rekaan ciptaan dia sangat menajubkan. Okey, next slide. Di sini kita dapat lihat tempat persembahan St Peter di mana beliau telah meninggal dunia dan dikebumikan di tempat suci ini. Ah, nama pentol Nabi Rich kita Semasa zaman Renaissance di Rome, Paus Julius II telah mengupah Michael Angelo untuk mencipta dan mereka sebuah pustakaan. Ini hasil pustakaan yang telah dicipta oleh beliau. Kalau kita dapat lihat pada hari ini, banyak bangunan yang menerapkan aspek-aspek seperti ini. Pintu, tangga dan tingkap seperti itu. Okay. Ini Michael Angelo. Ini, antara hasil yang dia telah cipta semasa zaman room dahulu. Okey, next. Selain Michael Angelo, uh, Paus Julius II tu pun telah mengupah Rafael untuk mencipta dan mengukir seni bina seni bina yang telah ada pada masa, pada masa itu. Antara hasil yang ada seperti gereja ni, set Peter Basilica, Sekali kita pandai nampak macam White House bukan? Macam White House. Betul <tid> kan? <tid> nah, tapi sebenarnya gereja ni. Semua kenal lukisan apa ni? Mona <tid> oh, Lisa. Mona Lisa, pandai semua. Okey. Selain tu, karya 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 Leonardo Da Vinci juga menghasilkan rangka sayap penerbangan. Ini contoh hasil yang telah dihasilkan oleh beliau. Pada zaman pertengahan, semangat individu pada golongan pelukis dan pengukir tidak terselah kena bekerja secara perkumpulan. Pelukis dikenali sebagai sebagai bakat yang tersendiri dan membawa perubahan konsep pendidikan. Soalan? Kalau tak, saya bagi soalan kepada anda. Tak ada. Okay, jelaskan konflik atau perselesaian pendapat yang berlaku dalam kes Galileo Galilei. Siapa nak jawab? Ke okay, Zam. Ye, yeah, Zam Zarul. Okey. Okey Zam. Uh, saya akan lewat soalan yang the plural issue ah. Contoh 3 atom bersebelahan mendapat yang berlaku dalam case gini dulu, dilili ada dilenor memancarkan idea nucleus Copernicus bahawa matahari adalah pusat alam, sedangkan heliocentrism bahawa bumi adalah <laughs> pusat alam. Tengok jawapan dia. Eh. Benar apa yang kita kole Saudara <laughs> Zam tadi? <laughs> Okey, kita bagi tepukan atas persembahan Usuf tadi ya. Okey. Okey, kita teruskan kepada persembahan yang terakhir iaitu tajuk yang berkaitan dengan sumbangan tokoh-tokoh Rhinoson. Jadi, cikgu persilakan dari kumpulan tiga. Siapa wakil kumpulan tiga? Cleofan. Okey, Cleofan ya. Dipersilakan oh. untuk... Ah. Okey, okay, silakan ke depan. Selamat tengah hari semua. Pada petang ni saya akan cerita tentang tokoh-tokoh zaman renaissance dan sumbangan mereka. Seperti yang dua rakan saya sebelumnya tadi menceritakan tentang apa itu renaissance di Itali dan di Rom, saya akan cerita pula tentang tokoh-tokoh penyumbang mereka. Okey, pertama sekali, bapa humanism Francesco Petrarch merupakan seorang cendekiawan, penyajak dan salah seorang tokoh pelopor pada zaman renaissance. Semangat beliau ialah Beliau telah menjadi seorang tokoh inspirasi kepada ahli-ahli falsafah humanisme yang mencetuskan perkembangan intelektual pada zaman Renaissance. Dan beliau juga telah mengkaji pemikiran dan tindakan manusia. Seperti yang diceritakan tadi, golongan-golongan humanis tadi lebih bekerja dalam mencari apa idea-idea logik dan realiti yang ditentang oleh pihak gereja yang diceritakan oleh Yusof tadi. Antara hasil-hasil kerja beliau, ini kompilasi-kompilasi karya-karyanya, sajak-sajaknya. Maklumlah seorang penyajak. Aa, dan ini kediaman Petra pada tahun 1341 di mana dia menghasilkan kebanyakan karyanya. Okey dan ini merupakan salah satu idea sumbangan Francisco Petrarch dan ia dikenali sebagai Stanza degli Eroi yang bermaksud Kamar Perwira. Dan ia terletak di bandar Rom dan merupakan salah satu hasilnya yang paling menakjubkan dapat dilihat sekarang. Next ialah Niccolo Machiavelli yang hidup di antara tahun 1469 hingga ke 1527. Lahirkan di San Cassiani di Val di Pesa di Florence, Itali. Dan mempunyai pengetahuan yang luas mengenai ilmu klasikal Latin dan Itali. Next please. Okey, antara sumbangan-sumbangan beliau. Ialah beliau adalah peng penulis pada buku The Prince di mana konsep yang ditekannya ialah seorang raja atau pemerintah harus mempunyai kuasa mutlak dan falsafah politik Machiavelli yang penuh kontroversi ini seperti yang dapat dilihat di sini telah mengukuhkan nasionalisme dan membuka jalan ke arah pembentukan negara bangsa Eropah. Okey, ni hasil kerja beliau iaitu buku The Prince tadi. Next. Dan juga satu lagi buku yang yang penuh dengan idea-idea yang begitu banyak kontroversi yang bercanggah dengan pihak gereja pada zaman gelap ialah buku The Art of War. Namun demikian, meskipun bercanggah dengan pihak gereja, ia telah digunapakai dalam kehidupan masyarakat pada zaman renaissance. Okay, ialah. Seterusnya ialah Leonardo da Vinci yang merupakan ahli matematik, saintis, pereka, anatomi dan penulis. Next. Okay. Leonardo menjadi contoh terbaik manusia Renaissance yang ideal dalam membangunkan dan membina bakat seseorang. Beliau adalah seorang yang bersetal menguasai kesemua bidang termasuk ilmu seni lukis, seni ukir, kejuruteraan, botani dan sebagainya. Dan beliau telah mendahului zamannya Cuba bayangkan pada zaman Renaissance di mana tidak ramai orang yang mempunyai ilmu-ilmu begini, dia sudah ada dan beliau ingin mencari macam disebut tadi faktor-faktor dan ciri-ciri masyarakat Renaissance iaitu inquiry, ingin mencari jawapan bagi segala kejadian alam. Next list. Hasil kerja Da Vinci, kisah yang kita tahu Mona Lisa yang ditunjukkan juga dibentangkan oleh kedua-dua rakan saya sebelum ini. Okey, ini the Vesuvian man hasil Leonardo da Vinci merupakan salah satu yang indah dan menakjubkan kerana ini adalah manuskrip anatomi yang dilukis sendiri oleh Leonardo da Vinci yang menunjukkan tentang apa tindak balas kimia yang berlaku di dalam tubuh manusia. Bayangkan pada abad ke-14 sudah wujud benda-benda sebegini. Okey, seterusnya ialah Galileo Galilei. Seperti yang diterangkan oleh Yusof Noor tadi, dia dia mempunyai sesuatu yang bercanggah dengan pihak gereja yang menyebabkan dia dihukum tahanan. Dan dia juga dikenali sebagai bapa astronomi moden, bapa bapa fizik moden dan bapa sains. Okey, ni hasil kerja Galileo Galilei. Seti yang dilakarkan di sini adalah menara condong Pisa. Di tempat ini Galileo Galilei telah menjalankan satu ujian, satu eksperimen yang menunjukkan hubungan antara jisim dengan kadar kelajuan sesuatu objek itu jatuh ia mengecewakan banyak pihak kerana bercanggah dengan teori asal mereka yang menyatakan semua benda di alam semesta mengelilingi bumi. Okay, ini merupakan gambar, bukan gambar, merupakan teleskop yang digunakan oleh Galileo pada zaman Renaissance. Dan Galileo merupakan orang yang pertama yang menggunakan teleskop yang menggunakan teknik pembiasan cahaya. Akhir sekali tokoh yang terakhir bagi saya ialah Michelangelo Uh, nak dikenali sebagai Michelangelo nama betulnya Michelangelo di Lodovico Buonarroti Simoni dan merupakan seorang pelukis, juru ukir, arkitek dan seorang penyajak berbangsa Itali pada zaman Renaissance. Pada zaman Renaissance, beliau bersama para-para pengukir terkenal telah mencantikkan dan menghiasi gereja dan katedral di Rome dengan ukiran dan lukisan. Seperti yang diceritakan oleh Yusuf tadi, pihak gereja paus telah memanggilnya untuk menghiasi, menghiasi Bandaraya Rom kerana ingin bersaing dengan Bandaraya Florence yang lebih indah pada waktu itu dan pada masa inilah Katedral St. Peter di Rom terkenal itu dibina sumbangan Michelangelo ialah ini merupakan fresco-nya yang tersegam indah di Sistine Chapel, Rom dan beliau telah mengambil masa 2 tahun untuk menyiapkan lukisan ini next please dan ini merupakan salah satu arca-nya iaitu David yang, yang tersegam indah di Bandar Raya Uffizi di Rom. Okey, kita bagi tepukan kepada Cleopas dan ahli kumpulannya kerana telah berjaya ya, mendapatkan ya. maklumat yang cikgu jangkakan sangat bermakna kepada kepada kamu ya. Clopers boleh duduk. Dan yang penting sekali kita hayati zaman Renaissance ini sebagai satu penemuan-penemuan hebat manusia semasa zaman DA, Eropa. di di Eropah yang pernah melalui zaman gelap dan kamu kena ingat juga sebelum ini kita dah belajar tamadun Islam betul ke tidak salah satu daripada kejayaan Renaissance adalah hasil daripada kajian tokoh-tokoh ini kepada sejarah penghasilan di Yunani di Rom dan juga tamadun Islam itu sendiri. Barulah mereka ini berjaya menjadi manusia Renason atau apa makna Renason? Pembaharuan. Jadi itu saja PNP Kik Cikgu pada hari ini kita jumpa pada tajuk yang seterusnya nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.